meaning Miss line agak tak aman dekat sini, okay? So tak apa, it's normal, alright? So biasa dah tu dekat kampung, dekat kawasan-kawasan, kampung saya pun kadang-kadang line tak okay sangat, okay? So benda tu biasa je lah, alright? So no worries, okay? So nanti saya akan bagi tahu recording, kalau dah siap saya akan post dekat Google Classroom kita, okay? So, apa sekarang kita nak buat 7.47, okay, sudah start recording already. Awak boleh dengar suara saya dengan jelas tak? Ada any noise tak dekat tepi saya? Jelas, Miss. Tak ada Miss, jelas. Jelas tak? Okay, so saya punya rumah, bilik saya, dia sangat dekat dengan surau tau. So sekarang dia orang tengah bacaan Yasin. So I'm sorry to take your time on Friday night. Sepatutnya sekarang ni waktu awak baca Yasin ataupun spend time dengan family probably, okay. Tapi kita sekejap je, just for an hour sahaja malam ni. So nanti lepas habis kelas ni, awak boleh lah kalau nak sambung baca Yasin ke, nak spend masa dengan family awak ke, just go on. Okay, so nanti maybe dalam pukul 8 lebih, Isyak akan masuk dekat saya punya tempat. Kita akan bagi laluan dekat azan Isyak lah masa tu. Okay, so jom kita start dulu. Alright, so I hope everyone is in a very good condition, dalam keadaan yang sihat, sejahtera, aman lagi sentosa di mana-mana pun awak berada. Okay, so jom. Alright, so chapter 9, differentiation. Apa yang awak dah belajar? What have you learned in chapter 9 ataupun apa yang awak tahu? Basically chapter 9 kita dah belajar dulu masa dekat sekolah menengah juga, awak dah belajar macam mana nak cari a differentiation ataupun a derivative of a function. So what is differentiation all about? Finding the tangent. Tangent, okay, betul, good. Right, so finding the tangent, betul. So ada tak lagi benda lain? First principle, okay, so saya nampak orang cakap dekat dalam message. First principle. Okay, what else? Saya tak jumpa lagi word yang saya nak dengar. Daripada tangent tu, what can you find? Gradient of the graph. Gradient of the graph, exactly, okay. So we can find a gradient of the graph. Okay, so is there any word yang kita boleh associate the gradient with? Ada tak any other words yang awak boleh ganti perkataan gradient? Can anyone think of it? Okay, so gradient ni dalam bahasa Inggeris lah. Kalau dalam bahasa Melayu dia, kita boleh sebut dia sebagai kecuraman. Okay, so saya sebut kat sini. Kecuraman. Kecuraman. Okay, or kecerunan. Kecerunan, sesuatu function. Okay, so in English, we can also call it as gradient ataupun kalau awak pernah dengar perkataan steepness. Okay, or we can also say it as slope of the function lah. Slope, S-L-O-P-E. Okay, so semua ni adalah maksud benda yang sama. Dia memberi maksud benda yang sama. Okay, so we can associate gradient with steepness, slope, kecuraman or also kecerunan sesuatu function itu. Okay, and Kura cakap dekat situ a gradient is a constant. Okay, so betul, gradient is a constant kalau dia adalah satu linear function. Okay, so maksud saya is, let's say lah awak ada satu linear function. So contohnya kita ada y equals to mx plus c. Okay, so awak dah jumpa this formula of linear dekat dalam sekolah menengah and also dalam chapter 5 hari tu. Okay, so kalau lah let's say kita ada y equals to mx plus c, what is our gradient in this case? What is our m? Betul, exactly. Okay, so the gradient in this case is adalah m. Nilai m ni adalah kita punya gradient. So it is correct, this is a constant. Kalau dalam case linear function, okay. Tapi kita tak semestinya ada linear function sahaja. We learn about quadratic function, cubic function, set function, exponential and so on. So the other function other than linear function, dia punya gradient tak semestinya a constant. Okay, so gradient of a function untuk yang lain-lain tu adalah satu function yang masih ada nilai x lagi.
Okay, so unless kita substitute the value of x at that certain point, barulah kita akan dapat a constant for our gradient. Okay, semua orang okay ke setakat ni? So saya baru nak masuk kepada pengenalan dalam tajuk differentiation. Okay, so apa yang semua orang cakap dekat situ betul. Okay, so ada someone mention about first principle. Okay, so first principle, what is the formula for first principle? Fx plus h Limit plus fx over h. Okay, so kita ada f dalam bracket x plus h and then minus with fx over with h. Ada tak tertinggal apa-apa dekat sini? The limit is approaching 0. Yeah, H exactly. approaching So 0. it must have limit h approaching 0. Okay, so ini adalah formula for the first principle lah. Okay, so kalau ikutkan awak ada belajar cara yang lebih mudah untuk awak differentiate a function. Tapi kenapa? Why in the world do we have to learn about this first principle untuk cari a derivative of a function? Okay, so dia ada sebab dia. Let me explain it to you. Okay, so if you take a look at this two graph yang saya ada. Okay, so the first one adalah straight line and then the second one adalah curve. Okay, so macam saya cakap tadi, awak tak semestinya diberi hanya linear function saja. Okay, kalau linear function then dia adalah straight line lah. Tapi awak boleh juga diberi graph yang berbentuk seperti curve. So macam line, trigo, exponential and so on. Okay, so if you take a look at on your right, on the right graph, left graph maksud saya. Okay, so macam mana kita nak cari gradient untuk straight line? Apa formula dia? Y2 tolak Y1 Betul? Y2 tolak Y1? bahagi X2 tolak X1. Okay, betul. So Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Okay, so contohlah dekat graph ni. So saya tandakan dekat sini as X1. Okay, and then this one saya tandakan dia sebagai X2. Okay, tapi X2 ni saya tak nak tulis sebagai X2. Saya nak jadikan dia sebagai X1 plus H. So H tu basically adalah pertambahan dia punya jarak tu daripada X1 ni sampai sini. So itu adalah kita panggil sebagai H. Okay, so X saya yang pertama adalah X1, my second X is X1 plus H. Okay, so itu adalah untuk X and then untuk kita punya Y pula, so saya ganti masuk X1 ni. So I replace X1 into this one. Okay, so dia akan jadi dekat situ adalah Fx1. Okay, and then dekat atas ni dia akan jadi Fx1 plus H. Fx1 plus H. Like that. Okay, so daripada sini saya akan substitute ke dalam formula gradient saya. So saya boleh juga tulis dia as, okay, so Y2 saya sekarang, this is my Y2 and this is my Y1. Okay, so saya ganti masuk je. So Y2 is Fx1 plus H minus Fx1. Okay, and then over X2 minus X1. So X2 saya adalah X1 plus H. This is my X2. Okay, so saya tulis kat situ X1 plus H. And then minus with X1. Okay, so dekat bahagian denominator, kita boleh cancel out X1. This one. Okay, so kita cancel out, kita akan dapat Fx1 plus H minus Fx1 over H. Okay, so kalau awak perasan, formula ni dia macam lebih kurang. This one, dia macam lebih kurang dengan first principle punya formula, cuma dia tak ada limit H approaches to 0. Okay, so before that, saya ada soalan untuk awak. Gradient untuk straight line, okay, contohlah kalau saya letak point saya ni, instead of dekat situ, dekat sini, saya nak letak point dia dekat sini. Okay, so saya tandakan. So ini adalah point A, this one adalah point B. Okay, so saya pindahkan point B tu pergi dekat sini. Sama tak gradient saya? Sama. Sama. Okay, betul? Betul. Okay, so
dekat mana-mana point pun saya letak point B dekat dalam graph straight line, kita punya gradient akan still sama. Okay, but that is not the case bila awak ada curve function. Okay, so contohlah sekarang saya ada curve function. Okay, so sama juga untuk kita cari dia punya gradient, so saya akan ada 2 point. Okay, so saya dah tandakan 2 point kat situ. So point A dekat bawah sini and then point B dekat atas sini. Okay, so sebenarnya saya nak cari gradient dekat point A. Saya nak cari gradient dekat point A ni. Tapi saya mesti ada lagi satu point untuk saya buat garisan supaya dia jadi satu tangent and barulah kita boleh gunakan formula yang ada dekat sebelah kiri ni. Okay, macam tu. Alright, tapi saya boleh juga sebenarnya letakkan, sekejap saya garis dulu this one. Okay, tapi saya boleh juga tandakan point B saya tu dekat sini. Saya boleh letak dekat sini. Okay, so dia punya tangent akan jadi macam ni lah. Okay, and then saya boleh juga letak kat sini. Jadi B. Okay, so kita akan cari ni sebenarnya line yang ni. Okay, so sebenarnya kalau ikutkan dekat sini, sekejap saya tertinggal something. Okay, so saya lupa nak tanda. This one is X1. Okay, this one is X1 plus H. And then again dekat sini adalah Fx1. And then dekat atas ni adalah Fx1 plus H. Okay, so kalau ikutkan sebenarnya semakin hampir this point B ni dengan A, awak punya nilai gradient tu akan jadi semakin tepat. Okay, so maksudnya nilai H tu dia kena jadi sangat-sangat kecil. This one, the value of H ni dia mesti sangat kecil, which is sangat hampir dengan kosong. Okay, so that's why lah datangnya formula limit H approach 0. So kita nak H tu sangat hampir dengan kosong, so that barulah kita dapat gradient yang sangat tepat untuk kita punya curve function. Okay, so limit H approach 0. And then sama je formula dia yang belah kiri ni. So copy and then paste kat sini. Settle. Itulah datangnya formula untuk first principle. Boleh faham tak? Ada soalan? Faham. Tiada. Faham? Okay, jelas clear? Clear. Clear, okay good. So nanti kalau awak tak clear, ataupun nanti lepas kelas ni awak ingatkan saya untuk bagi satu video. So dalam video tu dia akan explain lebih lagi lah. Kiranya kalau awak tak faham, awak boleh tengok video tu balik. Okay, so settle gradient of curve and gradient of straight line. Okay, so kiranya before that, okay lah, let's see. Kita ada y equal to contohnya 2x square tambah 1. Okay, so this one kalau kita differentiate, so kita akan dapat dy dx equal to 4x. This one. Ini adalah formula untuk gradient. Okay, so this is the formula of gradient for function 2x square plus 1. Okay, ini adalah kiranya general formula dia lah. Okay, tapi soalan dia boleh tanya awak, find the gradient at point sekian. So maksudnya dia nak dekat specific point on the graph, apa gradient awak? Okay, so contohlah saya padam balik yang atas ni. Okay, so kiranya sekarang ni 4x ni adalah, tak nak padam, sorry guys. Saya buat yang baru. Okay, so saya buat kat bawah. So graph dia lebih kurang macam ini. Wait. Yes, dia tak ada root. Okay, lebih kurang macam ni. Okay, so 4x ni adalah formula untuk gradient dia. Okay, so sekarang soalan minta awak cari at x equal to 0. So dia nak awak cari dekat point ni, gradient kita berapa? Okay, so nanti awak kena substitute lah nilai x equal to 0, masukkan ke dalam ini. Okay, ataupun soalan boleh minta find the gradient of this function at point x equal to 2. So x equal to 2 contohnya dekat sini. Okay, so nanti awak substitute x equal to 2 into 4x. Okay, so barulah awak akan dapat the exact gradient dekat kita punya point tu.
Sebab apa? Sebab untuk function curve, untuk graph yang curve, dia punya gradient tu dia berubah-ubah, dia tak tetap. Dia boleh jadi curam, dia boleh jadi mendata, dia boleh jadi mendata lawan dia apa? Lebih kurang setelah. Okay. Alright, I think that's all for this one. Okay, so jom. Saya bagi awak soalan, beberapa soalan untuk awak hantar. Okay, so soalan 1, ada 1 soalan, soalan 2 1 soalan, and also soalan 4 ada 1 soalan lah. Saya minta awak hantarkan. Okay, so kenapa saya, why this time I ask you to do those questions and I ask you to submit? Sebab saya nak at least awak try to answer them. Okay, so saya nak awak cuba juga, tak kisahlah salah ke, betul ke, dapat jawab ke, tak dapat jawab ke. Okay, so yang penting awak cuba. Itu sahaja saya punya tujuan. Okay, so and ramai, Alhamdulillah, ramai yang buat and ramai yang bertanya dekat saya in how to solve those questions. Okay, so memang soalan-soalan tu ada yang mudah, ada yang susah. So saya saja pilih dia variety of level of challenging sebab saya nak tengok macam mana awak jawab. Okay, alright, so jom. Let's discuss these questions together. So saya nak discuss soalan nombor 1C dan soalan nombor 4 sahaja hari ini. Okay, so yang lain-lain tu awak kena solvekan sendiri. Kalau awak ada soalan, kena tanyalah. Okay, so jom. So soalan nombor 1C, dia kata dekat sini, by using the first principles, find the first derivatives of the following. Okay, so kita tulis dulu apakah formula for the first principle. So formula for first principle, we can write it as f prime x is equals to limit h approaching 0 fx plus h minus fx over h. Okay, so this is the formula. Right, so what does it mean by fx plus h? Apa yang soalan maksudkan by this one? What do you need to do in order to have this one? You have fx, but now soalan minta kita ada fx plus h. Tambah H ni Substitute the value of x with x plus h. Betul, exactly. Good job. Okay, semua orang betul. Okay, so kita hanya perlu substitute this x plus h into every x that we have. Okay, so in other words, mana-mana awak punya x tu yang ada sekarang ni, so awak just tambahkan sahaja h dekat dia. X plus h square, and then dekat bawah ni pun sama, dia akan jadi x plus h. So itu sahaja maksud by x plus h dekat situ. Okay, so jom. So sekarang ni we still have the limit. Limit dia tak akan hilang selagi tak settlekan nilai h. Okay, so h approaching 0. Sekejap ni guys. Okay, so limit h approaching 0, and then we need to substitute this x plus h into this one and also this one. Okay, so saya akan ada 2 in bracket x plus h square minus 1 over x plus h. Okay, and then saya tolakkan dengan fx. So fx adalah benda yang sama lah. So kita salin sahaja. So I have 2x square plus 1, minus 1 over x. And then don't forget to divide everything with h. Okay, so settle dekat sini. Alright, so sekarang apa yang awak nak buat? What can you do next? Any idea? What can you do next? Explain. Tak dengar. Lembut suara awak. darab masuk. Darab masuk apa? Atau x plus h tu expand. Kasih kembang. Okay, boleh. Right. So, Mashi cakap kita kasih kembang the x plus h square tu. Boleh. Okay, and then ada yang jawab dalam message kita darab silang. Tu pun boleh juga. Okay, tapi saya nak follow cadangan Mashi. I want to expand first the x plus h square tu.
right? So the limit is still gonna be in front. Tolong jangan bosan dengan limit. Okay, h approaching 0. And then kita akan expand dulu this part. So what I get over here is, saya ada 2. And then in bracket, I will have x square. And then saya akan ada tambah 2h8, hx. 2hx. And then plus with h square. Minus 1 over x plus h. Minuskan dengan 2x square minus 1 over x. Okay. Oh, and then jangan lupa divide everything with h. Okay, settle. Okay, so sekarang apa lagi yang kita nak buat? Oh, saya terlupa nak padam square saya. Okay, so apa lagi yang kita nak buat next? 2x square minus 1 over x darab dengan x plus h. 2x square minus 1 darab dengan x plus h. Okay, boleh. So maksudnya kita expand ni darab dengan ni Ya, Miss. Samakan Okay. penyebut dia. Samakan penyebut. Boleh, alright, exactly. So we can equate the denominator right now. So saya akan darab silang this one, darab dengan ni. Yang bawah ni darab dengan yang atas ni. Okay, but before that, apa yang saya nak buat, saya nak expand lagi the 2 yang saya ada in front of my bracket. Okay, so if you notice, we still have this one. So saya nak expand dia masuk ke dalam dulu. Okay, so saya nak hilangkan dulu bracket tu, baru saya darab silang. Okay, so nanti darab silang tu kita akan buat dekat the next step. Alright. So saya memang suka buat jalan kerja panjang sikit. Saya copy, saya paste je lah. Hehe. Okay, so bila saya expand, I will get 2x square minus 4hx plus 2h square minus 1. Okay, so divide with exactly the same thing. X plus h, dia tak ubah lagi. So saya nak copy dia ni. Sorry guys. Copy, paste. Okay, so sekarang barulah kita darab silangkan dia. So darab silang. Darab silang. Alright, so darab silang kena berhati-hatilah. Okay, so mostly dekat sini biasanya awak boleh je buat sebenarnya dia punya soalan, but maybe you are confused about the method, kat mana awak nak start dulu, kat mana awak nak kena buat dulu, nak kena samakan penyebut dulu ke, ataupun darab silang tu probably akan ada careless sikit lah, kita salah expand. Okay, so benda tu normal, so please kurangkan the careless. Okay, so limit masih ada like this. Okay, and then kita darab silangkan, so dekat sini akan multiply with x, so everything will increase. So dia jadi 2x cube minus 4hx square plus 2h square x. Okay, settle. And then kena letak minus. So dekat sini kebiasaannya student dia lupa nak letak bracket. So saya akan nasihatkan awak untuk letak bracket dekat sini. Okay. So hasil expand this one dengan this one kita akan letak dalam bracket, barulah kita tolakkan dengan yang depan tu. Okay. So sekarang apa yang kita ada? So I multiply right now the 2x with x. So saya akan dapat 2x cube. Okay. And then 2x square times h. I will get positive 2x square h. Okay, and then negative 1 pula. So saya ada negative 1 darabkan dengan x darabkan dengan h. So I will get here is minus x minus h. Tutup bracket. Okay, so divide everything with, saya akan ada x plus h
multiply with X. And then jangan lupa awak ada satu lagi bahagi yang besar which is H dekat situ. Okay, so tak muat saya punya page ni guys. So saya kecilkan kejap. Ini saya petakan balik. Alright, so sekarang kita simplifykan what can be simplified. Right, so bila tengok dekat bahagian atas, apa yang kita boleh tolakkan? So 2x cube akan cancel. And then what else do we have? Saya ada, this one saya cancel, 2h square x. Saya nak cancel dengan apa? Boleh cancel ke? Oh, this one cancel. Okay, so is that all? Itu sahaja ke yang kita boleh cancel? Saya rasa saya tersalah expand. Betul Okay, kejap let me check first. Okay, so dekat sini patutnya positive. This one here supposed to be positive. Kat sini positive, kat sini pun positive. Yeah. 4hx square. Okay, betul. Itu sahaja yang kita boleh cancel out. Right, so jom kita rewrite balik this one. Okay, and then saya ada satu soalan untuk awak. What can we do with this one? Sekarang ni kita ada fraction yang di-divide by a fraction. What can you do with this one and this one? The bigger fraction yang bawah sekali kita darab dia H. I mean tukar jadi darab. Lagi sekali? Denominator yang H tu kita This jadikan one? dia dia jadikan darab. So darab 1 over H lah. Okay, betul. Alright, so if you still remember what you have learned in your sekolah rendah, so let's say lah kita ada A over B. Okay, and then kita divide kan dengan C. Okay, so dia sama juga dengan A over B divide with C. Okay, so kita akan jadikan bahagi tu sekarang darab tapi dia terbalik. So A over B times with 1 over C. Okay, so nanti the B and also the C dia akan duduk sama level. Okay, so meaning that this one and also this one dia akan jadi satu level sahaja which is on the denominator. Okay, so let's rewrite this one back. So I have limit H approaching 0. Okay, and then apa yang tinggal dekat saya punya numerator? So I have 4hx square. And then I have plus 2h square x. And then I have minus 2x square h plus with h over kan dengan x times h times x plus h. Okay, so you don't have to expand this one. So yang ini tak perlu expand. Dia akan sahaja di dalam bentuk macam tu. Sebab somehow we are going to cancel it out nanti, later. Okay, so dekat atas ni, bahagian atas ni, kita boleh simplify dia. Right, so hx square is equals to x square h. Meaning that kita ada 4 tolak dengan 2. So nanti kita akan dapat 2 sahajalah. So saya terus simplifykan dekat bahagian atas ni. Saya padam this one. And saya padam this one. I will get just 2 dekat situ. Okay, so this is what I get. Okay, so sekarang apa yang lagi yang awak boleh buat? Sikit lagi. What can you do right now? Factorize H. Yes, kalau tak nak factorize boleh tak? Saya nak cancel out terus. Boleh? Boleh juga, exactly. Okay, so awak nak factorize boleh, awak nak cancel out pun boleh. But make sure, okay, so kebiasaannya saya nampak apa yang pelajar saya buat. Let's say, dia cancel out H dekat sini dengan H dekat sini sahaja. Okay, tapi dia tertinggal H dekat sini dan H dekat sini. Tak boleh buat macam tu. Okay, so awak kena jadi adil. You need to be adil terhadap kesemua H yang ada dekat situ. Okay, so kalau awak cancelkan H dekat sini, you also need to cancel the H yang ada dekat sini, sini dan sini. Dekat rumah mama. Student, tak boleh kelas. Okay, sorry guys. Right, so again, let me repeat that. Okay, so kalau awak nak cancelkan H dekat sini,
Okay, so H ni adalah H yang duduk dekat denominator. And kalau ikutkan, bila kita pecahkan kita punya fraction sekarang, dia akan jadi this one, and also this one. Dia akan jadi 3 term. 1, 2, 3. So make sure kalau awak nak cancelkan H dekat sini, dia mesti boleh di-cancelkan pada ketiga-tiga term yang ada. Okay. So saya tak nak factorize, boleh, tapi make sure jangan careless lah. So saya akan cancelkan H yang ada dekat tempat lain juga. Macam tu. Okay, so H sahaja yang boleh cancel. Boleh tak saya nak cancel benda lain? Saya nak cancel X. This one dengan this one. Is that correct? No. No, exactly. So itu adalah totally incorrect. So kalau saya nak cancelkan X macam tu, I need to make sure I also have X dekat sini and saya kena cancelkan yang dekat sini juga. Okay, tapi sekarang ni X saya hanya ada pada 2 term sahaja. So saya tak boleh cancelkan X. Tapi H sahaja yang boleh di-cancelkan. Okay, so jom kita rewrite balik apa yang kita ada sekarang ni. So I have limit H approaching 0. Okay, and then saya ada 2x square plus 2hx plus 1. Okay, and then divide with x in bracket x plus h. Okay. Right, so this one pun jangan careless, kita cancelkan H, kita bukan buang terus macam ni. So dia akan still ada satu sahaja. Okay, sebab H dah hilang, masih tinggal satu, bukan tinggal kosong. Right, so sekarang what can you do? Substitute in 0 into H. Exactly, okay, so now we can directly substitute H into 0. So sebenarnya, kenapa kita buat jalan kerja panjang-panjang ni? So why in the world did we do all this very long working solution dekat sini? Okay, so sebenarnya kita nak try solvekan limit. We are trying to solve this limit over here. Tapi bila awak try substitute H equals to 0 into this one, and also this one, you will get 0 over 0. So 0 over 0 tak boleh disolvekan. So apa yang kita boleh buat? Kita boleh permudahkan dia. Kita boleh factorizekan dia, kita boleh conjugatekan dia sampailah kita dapat bentuk yang paling simplified yang mana bila kita substitute the value of H, we no longer get the 0 over 0 punya case. Itulah sebab dia. Okay, so sekarang barulah boleh substitute 0. So bila masukkan 0, this one akan jadi kosong. Okay, so the whole term jadi kosong. And then this one pun akan jadi kosong, meaning that your denominator akan jadi X kuasa 2. Okay, so dah tak perlu tulis limit sebab kita dah gantikan H sama dengan kosong. So awak akan dapat jawapan awak 2x square plus 1, and then your denominator will be equal to x square. Okay, so kalau tak silap saya jawapan belakang disimplifikan in which dia pecahkan jadi 2 term. So awak boleh jadikan dia 2 plus 1 over x square. So nak tinggalkan jawapan macam ni betul, nak tinggalkan macam ni pun betul. Dua-dua betul. Okay, so itu sahaja for question 1C. Semua okay ke? Okay, Miss. Okay, Miss. Okay. Alright, so saya baru perasan Fatin ada cakap something dekat message. 2x square H boleh simplify. 2h square sudah terjawab. Okay, dah terjawab. Alright. Okay, so jom. Let me continue. Sikit lagi. Okay, so kita nak sambung soalan 4D. Sorry, nombor 4 sahaja. Okay, so saya akan habiskan kelas kita tepat pukul 8.45 lah. So ada lagi dalam 24 minit macam tu. So insyaAllah, let us try finishing this question, number 4. Okay, so dekat sini dia cakap, suppose the function g is defined by a piecewise function. Awak ada piecewise function yang split dekat x equals to 2. Okay, and then dia cakap dekat situ a and b are constants. If g is differentiable at x equals to 2, what are the values of a and b? Okay, so dia bagi clue dekat situ, kalau lah the function g ni differentiable at x equals to 2. So apakah nilai a dan juga nilai b? Okay, so what information can you extract by having g is differentiable at x equals to 2?
Apa yang awak boleh bagi tahu kat sini? Apa information yang awak ada? Limit x approaching a negative equals to limit x approaching a positive. Exactly. Okay. So betul. Alright. So kita akan menggunakan first principle for derivative of a function at a specific point. Okay. So dia berbeza dengan function yang first principle yang kita buat dekat sini tadi. Okay. So yang ini dia beza sebab sekarang ni kita ada x. Kita ada general saja x sahaja. Okay. Tapi sekarang ni in this question number 4 kita kena gantikan x ni as a number. Sebagai satu nombor, tak kisahlah nombor apa-apa pun. Okay, so apa formula yang kita ada dekat sini is we are going to have limit, saya besarkan, x approaching a, and then kita akan ada fx minus fa over x minus a. Okay, so ini adalah formula untuk awak cari gradient of a function pada satu titik ataupun pada satu nilai yang kita panggil sebagai nilai a lah. Okay, so tak kisahlah awak nak gantikan a ni sebagai 1 ke, sini jadi 1, sini pun jadi 1. Tak kisah. Okay, so dalam kes ini soalan cakap dekat kita g tu adalah differentiable at x equals to 2. So macam tadi kawan awak Fia cakap, so kita we know that bila dia kata differentiable at x equals to 2, meaning that awak kena cari limit kiri dan juga limit kanan using this formula. Dia mesti sama. Okay, so saya tulis dekat sini, limit x approaching a from the left, it must be equal, let me just copy this one and paste it here. Okay, so it must be equal to the limit approaching from the right. So dia mesti adalah benda yang sama. Okay, so apa yang kita nak buat kat sini, the idea of this question is sebenarnya awak kena cari, you need to find what is this one and you also need to find what is this one. Okay, so kita boleh buat dia sama-sama lah, maksudnya kita gerakkan dia kiri kanan sama-sama, ataupun you can also do it this one dulu, cari dulu dapat berapa, let's say dapat x. Okay, and then cari this one dapat berapa, let's say kita dapat y. And then awak samakan sahaja x dengan y to find the value of a and also b. Okay, so but before that, what we need to do is kita akan buat satu number line dulu. So saya buat satu number line as usual. Kenapa saya buat number line? Sebab saya nak tahu which function do I need to use. Okay, and then saya letak 2 dekat sini. Okay, so the first function I name it as a. Okay, so first function adalah daripada x is less than or equals to 2. So maksudnya kat sini ada color and then it goes to the left like this. Okay, and then my second function I name it as b. So dia daripada 2, no color, and then it goes to the right. This is function b. Okay, settle. Alright, so apa yang saya nak buat kat sini, saya nak gerakkan di kiri kanan lah, benda sama je. Okay, so saya akan substitute nilai yang saya ada sekarang. I have limit x approaching 2 from the left. Okay, function fx saya. So untuk 2 from the left, saya akan gunakan function a or function b? A. Function a, exactly. So I will use a x cube. Okay, and then minus with fa. So FA saya sekarang di kat sini dia adalah nilai 2. So kita kena ganti masuk 2 into this x. Okay, so I will have A in bracket 2 power of 3. Divide with x minus A. So x minus A saya adalah 2. Okay, so jangan confuse dengan A yang soalan ada dengan A yang kita ada. Okay, so dekat sini saya ada nilai A saya as 2. So I will substitute 2 with every A. Okay, so semua nilai A saya dah jadi 2. Okay, so jangan confuse. Okay, so itu adalah for the left side. And then for the right hand side sekarang kita nak cari limit x approaching 2 from the right pula. Okay, so approaching 2 from the right, obviously kita akan gunakan function b pula lah. Okay, so kita akan gantikan dekat sini 2
this one pun jadi 2, this one pun jadi 2 juga nanti. Okay, so function yang kita akan guna is x square plus b. So for fx kita salin sahaja x square plus b. Okay, and then minus kan dengan, so make sure letak bracket, sentiasa letak bracket bila awak ada minus dekat depan. Okay, and then sekarang saya akan gantikan 2 masuk ke dalam this one. So I will have 2 square plus b. 2 square plus b. And then over with x minus 2. Like that. Okay, settle. Okay, so let's simplify this one. So the left hand side, kita akan dapat limit x approaching 2 from the left. And then saya ada ax cube minus 8a divide with x minus 2. Okay, and then equals to yang belah kanan saya simplify. Saya dapat limit x approaching 2 from the right. Okay, so B dengan B memang akan hilang. Okay, so kebanyakan ramai student PM saya, Miss kenapa B dia tu hilang? B dia memang akan hilang. So jangan risau, B akan hilang juga. Okay, so awak kena cari B menggunakan property yang berbeza. Nanti kita akan discuss. Okay, so simplify this one. I get x square minus 4 divide by x minus 2. Okay, so what can you do from here? Apa yang awak boleh buat daripada sini? Factorize x square minus 4. Factorize x square minus 4. Okay, boleh. So let's factorize this x square minus 4. So saya nak factorize this one. Okay, so that is for the left, right hand side. So saya copy je dulu this one. Copy, paste it here. Okay, so I will get x square minus 4 equals to x minus 2 dengan x plus 2. Okay, which is equals to x minus 2. Over x minus 2. Okay, so this is for the right hand side. What about for my left hand side? What can I do for it? Any idea? Apa yang saya boleh buat dekat belah kiri ni sekarang? Factorize A. Betul, betul. So kita boleh factor out this A sekarang ni. Alright, so let me factorize it out for you. Saya copy dan saya paste je dulu kat sini. Kejap you guys. So saya padam this one. And then this one rapatkan sikit. Just put a bracket. Okay, settle. Lagi, apa lagi yang kita boleh buat? Ada orang angkat tangan. Susan, kenapa angkat tangan? Terangkat ke tu Susan? Okay, tak apa. Terangkat kot. Okay, so daripada sini, apa yang kita boleh buat? So yang belah kanan ni, obviously I can cancel out the x minus 2 dengan x minus 2. Okay, so what about the left hand side? Saya tak boleh lagi nak substitute the value of 2. Sebab saya akan still dapat 0 over 0 dekat sini. I will get 0 over 0 over here. What can I do to the left part? Expand. Expand apa? Siapa cakap X expand tadi? 3 tolak 8. X kuasa 3 tolak 8 nak expand dengan apa? Kita factorize the base. Okay, betul. Alright, so kita akan factorize. Yang jawab expand tadi tu, fikir balik kenapa nak kena expand. Alright, so kita dah... Sorry miss. Okay, tak apa, it's okay. Alright, so jangan risau. Okay, so tak kisah pun kalau awak salah ke betul. Alright, so yang penting awak cuba. Okay, so kita jangan expand balik. Sebab kalau expand balik, dia akan jadikan awak punya function tu dia lebih complicated. Okay, so apa yang kita nak buat sekarang adalah kita nak cari something yang kita boleh cancel out kan dengan kita punya denominator. Okay, so macam yang sebelah kanan ni, kita dah ada something yang kita boleh cancel out. Which is this one dengan this one. Okay, tapi yang belah kiri ni awak kena cari macam mana aku nak jadikan dia ada something yang boleh cancel out dekat situ. Okay, so that's why kita akan factorize. So macam mana nak factorize? Nak guna cara apa? Long division. Exactly. Kita akan gunakan long division. Okay, so this is something that you need to remember. Memang chapter 6 awak dah tak belajar, dah tak akan masuk exam awak.
but you still need to use it kalau awak jumpa case yang macam ni. Okay, so awak ada X kuasa 3. Macam mana kita nak factorizekan X kuasa 3? Memang kena guna long division. Okay, so kita akan gunakan long division. Let me just copy my long division. This one. And paste it here. Okay, awak kena tunjuk tau. This is very crucial in your solution. Ini sangat-sangat wajib untuk awak tunjukkan. This is very important for you to show in your solution. Jangan conteng dekat kertas tepi. Kena ada dalam calan kerja awak. Okay, so bila kita factorizekan X cube. So bila kita bahagikan X cube minus 8 dengan X minus 2, this is what I get. Okay, so dia punya remainder akan dapat kosong. So just salin sahaja balik. Let me, resize this one. Tulis kat tepi. Okay, so apa yang saya ada sekarang is I have limit X approaching to negative. Okay, saya still ada A lagi, tak hilang lagi. And then saya akan ada X minus 2. Okay, so X minus 2 is my divisor. Okay, so this is my divisor and this is my quotient. Okay, so I just put my quotient dekat tepi dia. So I have X square plus 2x plus 4. Like that. Okay, and then divide with X minus 2. Okay, so yang belah kanan ni saya dah boleh simplifykan dia. So saya cancel outkan terus this one dengan this one. So what do I get over here is saya ada limit X approaching 2 from the right and then X plus 2. Okay, so sikit lagi. Right, so kita cancel outkan this one dengan this one. So sekarang dah boleh solvekan ke belum? Yes, we can directly solve this question right now. So terus je substitutekan nilai X yang awak ada sekarang. Masukkan dalam this one, masukkan dalam this one. This one pun sama. So apa yang awak akan dapat for the left hand side? Substituting the value of 2 into your X. I think kita akan dapat 12A tak silap saya. And then belah kanan dapat 4. Betul ke? Betul, Miss. Okay, so your A is gonna be 1 over 3. Okay, so ini adalah nilai A yang betul. Jawapan kat belakang memang salah. Ya, betul. Awak dah try banyak-banyak kali tapi jawapan salah. Okay, so sorry sebab saya tak bagi tahu. Right, sebab saya pun baru perasan jawapan ni salah. Okay, so let's say lah something like this happen in future. Maksudnya awak dah try banyak-banyak kali. Awak punya property dah betul, konsep dah betul. Tak ada salah kira, tak ada ajaran sesat, no careless at all. Tapi jawapan still tak sama. So jangan risau, probably dia jadi macam case yang inilah, jawapan belakang tu salah. Okay, so biasalah tu. Yang buat jawapan tu pun manusia juga, kadang-kadang tersalah kira kan. Kita pun biasa kan careless kan. Okay, so kalau tak sure nak pastikan jawapan awak tu betul, you can always check it with me. Ataupun macam saya biasa buat, saya suka check dengan kawan saya. So bila check dengan kawan barulah kita nampak ada salah ke tak ada sebenarnya. Kalau tak ada maksudnya memang salah lah jawapan belakang tu. Okay, so the correct value of A is 1 over 3. Okay, so for the value of B, macam mana awak nak cari dia? Patutlah tak dapat-dapat. Ya betul, sebab jawapan salah. Okay, so for value of B, biasa saya yang explain dekat awak, right? So for value of B, macam mana kita nak cari, kita akan gunakan konsep continuity. Okay, so kenapa saya katakan guna konsep continuity? Okay, so this is an extra information, extra knowledge for you. So kalau soalan tu cakap, the function is differentiable at x equals to 2. Let's say, okay, so macam yang saya highlightkan dekat situ, kalau dia kata dia adalah differentiable at x equals to 2, it also implies that it is continuous at x equals to 2. Okay, kalaulah dia differentiable dekat satu point, dia memang akan continuous dekat sesuatu point. Tapi kalau dia continuous at a point, it does not necessarily differentiable at a point. Boleh faham ke? Can you understand? Can you accept this
new information saya bagi tahu ni? Faham, Miss. Faham Okay. So macam mana kita nak cari nilai B sekarang ni? So kita kena gunakan knowledge on continuity at a point x equals to 2. Okay. So bila kita tahu dia adalah continuous, maksudnya we know lah kita akan tahu dia akan mematuhi 3 syarat yang kita dah belajar before this. Okay. So the limit must exist and then it must be equals to the value of G2. Okay. So saya akan tulis dekat sini. Saya tambahkan page Okay, so let me just copy this one. Copy. And then paste it here. Kejap lupa pula nak copy saya punya ni sekali graph. Copy. Paste it here. Okay, settle. Alright, so sekarang ni apa yang saya nak buat is saya akan tulis by using continuity. By using continuity, okay, so we know that the limit left is equals to the limit of right and then dia sama juga dengan G2. Okay, so apa yang saya nak buat sekarang adalah I am using limit x approaching 2 from the right. Okay, so from the right and then saya nak gunakan dia equals with G2. Okay, so kenapa saya gunakan limit yang datang daripada kanan? Sebab limit datang daripada kanan is this one. This is B. Okay, and then I'm using G2 sebab G2 akan gunakan function A. Okay, so saya akan gunakan function A dengan function B lah. Tak boleh guna function A dengan function A sebab dia tak akan solvekan awak punya problem. Okay, ataupun tak boleh juga nak gunakan B dengan B. Okay, so that's why lah saya guna 2 plus because 2 plus is going to use this B function. And then G2 is going to use this A function sebab dia included dekat sini. Okay, so ada 5 minit lagi guys. Right, so dekat sini saya just tulis saja dulu dia punya jalan kerja. Nanti awak settlekan sendiri. So kita akan ada limit x approaching 2 from the right. So my function is going to be ax cube. Okay, and then G2 saya adalah 2 square plus B. Kejap saya terbalik ni. Oh ya, saya terbalik. Sorry guys. This is x square plus B. Right, and then my G2 akan gunakan function warna hijau. So dia adalah A times 2 cube. Okay, so let's substitute the value of 2. So saya akan dapat 4 plus B. Okay, and then A, kita dah tahu nilai A. So A tadi adalah 1/3. 1/3 times 8. Okay, so supposedly your value of B akan dapat apakah nilai B dia? Okay, so B awak akan dapat negative 4/3. Okay, so this is the final answer. Alright, semua orang okay ke? You understand my explanation? Okay, Faham, Miss. Faham. Okay, alhamdulillah. Okay, ada soalan tak? Tak ada, semua orang okay. Alright. Tiada, Miss. So, tiada. Okay, so itu sahajalah untuk malam ini. So, kita dah discuss question number 1, apa tadi? 1C and also number 4. Okay, so for the rest of the question yang saya tak bincang, so awak kena try sendiri on your own. Right, so kalau ada masalah nak solvekan dia, please refer back to me. Okay, so kita tengok kejap apa yang saya dah buat kat sini. Okay, so ini adalah nombor 1. Nanti saya akan bagi juga jawapannya dekat awak. 1, nombor 2. Okay, and then number 3. And then number 4. Number 5 saya tak buat lagi. Okay, so yeah, I think that's all. Itu sahaja untuk kelas kita malam ini. Okay, so I will see you guys tomorrow morning pukul 7.
So esok kita akan discuss 9.2 rules of differentiation. Okay, so that's all. See you guys tomorrow. Thank you. Okay. Bye. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Okay, bye. Have a good rest, guys. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Alright. Thank you, Miss. Miss, boleh kasih mau tanya Okay. soalan sikit? Boleh, tanya apa? Thank you, Miss. Okay. Saya stop recording. Saya mau tanya pasal 9.2 boleh ke, Miss? Boleh?